5 kes meninggal di tangan polis. Kau tahu tak apa yang lagi buruk? Polis yang bunuh orang. Petikan dialog dalam filem Sheriff ni sangat memberi makna yang sangat besar. Polis yang sepatutnya menjaga keamanan orang awam kadang-kadang menjadi anggota yang kita rasa tak selamat. Yelah, sebab polis pun merupakan manusia. Jadi berkata, video kali ini kita senaraikan 5 kes terkenal anggota PDRM yang terlibat dalam kes kematian orang awam. Nombor 5, kes Nur Farah Kartini tahun 2024. Nur Farah Kartini yang hilang sejak 10 Julai 2024 ditemukan tidak bernyawa pada 15 Julai 2024. Mangsa didapati hilang selepas menghantar kereta sewa kepada pelanggan di Perak. Mayat mangsa ditemui di ladang kelapa sawit di kampung Seri Kledang tidak jauh dari Felda Kedangsang di Hulu Selangor pada 15 Julai petang sebelum polis menahan seorang penjawat awam lelaki berusia 26 tahun. Suspek yang ditahan susulan penemuan mayat Nur Farah Kartini Abdullah merupakan pegawai polis yang berkhidmat dengan Polis Diraja Malaysia PDRM selama 5 tahun. Hakim Mahkamah Seksyen Nurul Mardiah Muhammad Reza mengeluarkan perintah tahanan reman ke atas penjawat awam berusia 26 tahun tu bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Ketua Polis Selangor, Datuk Hussein Omar Han memaklumkan bahawa suspek adalah teman lelaki mangsa. Berpandukan siasatan terhadap suspek membawa kepada penemuan mayat mangsa di sebuah ladang kelapa sawit di Kampung Seri Kledang, Hulu Selangor. Namun begitu, kawan-kawan Nur Farah Kartini mengatakan suspek lelaki tersebut bukan teman lelaki tetapi hanya sekadar kenalan. Nur Farah Kartini pada 8 Julai, 3 hari sebelum dia dilaporkan hilang, telah menulis di aplikasi Trade satu ayat tentang kekecewaan yang menimbulkan tanda tanya. Mati rasa hanya kerana dikecewakan dan disia-siakan, tulis Nur Farah Kartini dalam posting berkenaan. Telefon Nur Farah Kartini Abdullah juga ditemui dalam parit berdekatan lokasi penemuan mayat mangsa selepas unit scuba forensik melakukan operasi penyelaman lebih sejam pada 17 Julai 2024. Yang keempat adalah kes Muhammad Zaharif Effendi tahun 2023. Muhammad Zaharif Effendi yang merupakan calon Sijil Pelajaran Malaysia SPM SMK Jati maut di lokasi kejadian selepas motosikalnya dikejar dan dilanggar dari arah belakang sebuah kereta. Difahamkan sebelum kejadian berlaku keadaan tidak puas hati membabitkan pemandu kereta berkenaan dengan mangsa kerana membuat bising motosikal. Keadaan itu mengakibatkan pemandu tersebut mengejar mangsa sejauh hampir 1 km dan melanggarnya dari arah belakang mengakibatkan mangsa jatuh dan terseret hampir 5 meter. Laporan bedah siasat yang dijalankan di Hospital Raja Permaisuri Bainun, Ipoh mendapati punca kematian mangsa adalah sebab kecederaan di bahagian dada dan abdomen akibat kemalangan jalan raya. Pegawai kanan polis Muhammad Nazril Abdul Razak dituduh membunuh pelajar tingkatan 5 itu pada 15 Disember 2023. Tertuduh berusia 44 tahun itu merupakan polis berpangkat Deputy Superintendent dan bertugas di Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Kedah. Pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang jika disabitkan kesalahan boleh dikenakan hukuman mati atau penjara minimum 30 tahun atau maksimum 40 tahun dan jika tidak dihukum mati, hendaklah disebat tidak kurang 12 sebatan. Yang ketiga adalah kes Aminul Rashid Amzah tahun 2010. Pada jam 2 pagi 26 April 2010, Aminul Rashid Amzah berusia 15 tahun maut ditembak oleh anggota peronda polis berhampiran rumahnya di Jalan Mak Yong, Seksyen 11, Shah Alam, Selangor. Aminul Rashid memandu kereta Proton Iswara milik kakaknya tanpa lesen pada malam hari bersama rakannya. Polis peronda yang menaiki kereta peronda polis mengejar dan mengarahkan suspek berhenti tetapi Aminul Rashid ketakutan lalu melarikan diri. Kereta peronda polis mengejar kereta itu sejauh 6 km dalam kelajuan yang tinggi tetapi kereta itu enggan berhenti. Kemudian tembakan dilepaskan tepat di bahagian belakang kepala mangsa. Aminul Rashid meninggal kerana terkena tembakan daripada polis. Rakannya Muhammad Azamuddin Omar yang duduk di sebelah keluar dari kenderaan dan dikatakan telah diterajang oleh anggota polis dan kemudian dia berjaya melarikan diri.
Mahkamah Seksyen Shah Alam menjatuhkan hukuman 5 tahun ke atas Korporal Jenayan Subi atas kesalahan menyebabkan kematian Aminur Rashid Amzah setelah diyakinkan bahawa pendakwaan telah berjaya membuktikan di luar keraguan munasabah bahawa peluru yang menyebabkan kematian pelajar sekolah itu merupakan salah satu daripada 21 peluru yang ditembak oleh Jenayan daripada selara senapang submachine gun pada malam itu. Pada 24 Mac 2016, Mahkamah Tinggi Shah Alam mengarahkan pembayaran ganti rugi sebanyak RM414,000 kepada keluarga Aminur Rashid selepas beliau mendapati Korporal Jenayan Subi bertanggungjawab atas kematian remaja itu pada 26 April 2010. Bagaimanapun, Mahkamah Rayuan mengurangkan jumlah ganti rugi itu kepada RM114,800. Nombor 2 adalah kes Kugan Anantan 2009. Dia ditangkap kerana disyaki terlibat dengan aktiviti samun kereta mewah. Selepas dia ditangkap dan disoal siasat, polis berjaya menemui semula 15 kereta mewah yang dilaporkan disamun dan dilarikan sebelum itu. Kes Kugan menjadi tumpuan bila ditemui mati di dalam lokap. Hasil bedah siasat mengatakan dia mati akibat paru-paru berair, tapi keluarga Kugan tidak berpuas hati kerana ada kesan lebam di beberapa bahagian badan Kugan. Mereka dituduh Kugan mati akibat didera oleh polis semasa dalam tahanan. Keluarga Kugan melantik N. Surendran dan Gobind Singh sebagai peguam mereka. Penjelasan pihak PDRM bahawa kesan lebam tersebut terjadi akibat pergelutan yang berlaku semasa usaha menangkap Kugan ditolak bulat-bulat. Keluarga Kugan telah menghantar memorandum kepada Ketua Polis Negara mendesak tindakan diambil terhadap anggota polis yang bertanggungjawab terhadap kematian Kugan. Hindraf turut masuk campur dalam kes Kugan dengan mempertikaikan integriti dan ketulusan pihak polis dan peguam negara. Hasilnya, tidak beberapa lama kemudian, 11 anggota polis diambil keterangan. Pada Jun 2012, Mahkamah Seksyen Shah Alam menjatuhi hukuman penjara 3 tahun ke atas seorang anggota polis berpangkat konstabel kerana menyebabkan kecederaan terhadap Kugan. Pada Jun 2013, Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memerintahkan ganti rugi sebanyak RM851,700 dibayar kepada ibu Kugan bagi ganti rugi serangan, memukul, penjara palsu, kesakitan dan penderitaan. Nombor 1 adalah kes Alung Spoon 1999. Alung Spoon yang popular dengan lagu Rindu Serindu Rindunya telah mati dibunuh masa umur 19 tahun. Penyanyi Malaysia ini dibunuh dengan keadaan mayatnya dimasukkan ke dalam guni, diikat lalu dicampak ke dalam gaung sedalam kira-kira 400 meter, iaitu di kawasan sunyi di Jalan Kuala Kelawang, Negeri Sembilan. Selepas 10 hari, mayat Alung Spoon ditemui dan baru dapat tahu yang ini merupakan kes bunuh sebab pada peringkat awal ingatkan ini kes culik. Seorang anggota polis, Lance Corporal Muhammad Yaakob, merupakan pembunuh Alung Spoon. Motif pembunuhan disebabkan Lance Corporal ini kata yang Alung Spoon ada hubungan sulit dengan isteri dia. Lance Corporal Muhammad Yaakob didapati bersalah dan dihukum penjara. Disebabkan kes ni, keluarga Alung Spoon kerugian RM300,000 sebab panggilan palsu minta wang tebusan penculikan Alung Spoon. Pada tahun 2023, pembunuh Alung Spoon dibebaskan selepas 33 tahun di penjara. Jadi, itulah senarai 5 kes meninggal di tangan polis. Apa pendapat korang tentang kes-kes dalam senarai ni? Kalau korang suka info macam ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat korang di ruangan bawah. Nama saya Ras Daniel. Terima kasih kerana menonton. Sampai tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum.